Soo Wincci merupakan seorang penyanyi, pelakon, pengacara dan model wanita Cina Malaysia. Soo dinobatkan Miss World Malaysia 2008 dan mewakili Malaysia dalam Ratu Cantik Miss World 2008. Pada tahun 2013, beliau telah dipilih oleh Hollywood Independent Critics sebagai top 100 wanita yang paling tercantik di dunia. Beliau berkelulusan undang-undang dari University Reading, UK, pemegang MBA dari University Sunshine Coast dan pada masa ini juga seorang pelajar Dr. Falsafah PhD dalam bidang pentadbiran perniagaan di Universiti Terbuka Malaysia. Biodata Soo Wincci. Kelahiran, 26 Oktober 1985, umur 35. Petaling Jaya, Selangor, Malaysia. Pusat pendidikan, University Reading. University Sunshine Coast. College Music Berkeley. University Terbuka Malaysia. Pekerjaan, penyanyi, pelakon, pengacara, model, usahawan. Soo Wincci dikatakan memperolehi pendapatan sebanyak 1 juta setahun. Soo Wincci memperolehi pendapatannya dari duta produk dan persembahan luar dan dalam negara. Soo Wincci terpilih sebagai duta kasut keluarga jenama XES sempena ulang tahun ke-10. Pernah dilantik sebagai duta Samsung LED, Soo Wincci juga merupakan duta produk Avon,